Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam Zulhazmi Ilyas YouTube channel. Okey, pada kali ini saya akan membicarakan sesuatu yang kebelakangan ni viral, ya, berkenaan dengan Puteri Aryani, ya, the golden buzzer for 2023 America's Got Talent, ya, viral satu dunia. Dan saya mengharapkan ianya belum terlambat untuk saya berkongsi ataupun membuat ulasan, ya, berkenaan dengan fenomena tersebut. Banyak kali dah saya tengok video America's Got Talent tu, ya, berkenaan dengan Puteri Aryani, dan pertama kali menontonnya kan terasa meremang, ataupun bahasa Indonesia ataupun orang Jawa cakap merinding, ya, satu badan. Dan saya juga dah tengok banyak berpuluh-puluh video komen berkenaan Puteri Aryani daripada penggiat seni satu dunia. Dan apa yang saya dapat simpulkan bahawa memang ini adalah satu anugerah, satu keistimewaan bakat pada penyanyi peserta daripada Indonesia yang berumur 17 tahun ni, ya. Tapi tak ada pun satu komen ataupun pandangan yang menyentuh tentang aspek ilmiah. Jadi apa yang saya nak kongsikan pada kali ini adalah inspirasi Puteri Aryani ini dari aspek ilmiah yang boleh dijadikan panduan untuk kita semua, ya, manusia, sama ada kita ni adalah bapa, ibu, anak, pekerja, ya, pelajar universiti ataupun pelajar sekolah, ya. So saya akan kongsikan. Jadi kita tengok dulu beberapa sedutan daripada video yang berkenaan, ya. Not as a musician, but when I'm singing, I feel like a superstar. Are you ready? Yes, I'm ready. Just be yourself. Yeah. Okey, daripada sini kita boleh nampak sokongan ibu bapa, terhadap anak, minat anak, memberi dorongan, ya. Dan memang penting sebagai ibu bapa kita sentiasa memberi dorongan kepada anak kita apa yang diminati. Dan sebagai anak juga sepatutnya menghormati, ya, dan sentiasa berkomunikasi dengan kedua ibu bapa, ya. Barulah hasilnya tu kan bagus, ya. Dan Puteri Aryani ada menyebut bahawa selama ni orang ataupun peminat memandangnya sebagai seorang gadis buta, ya, dan tidak melihat pada bakat yang ada pada beliau lah. Jadi itu maksudnya turn disadvantage into advantage, menukarkan kekurangan diri kepada sesuatu yang istimewa. Contohnya, okay, fine, you underestimate me, fine, tapi saya akan buktikan. Macam itulah, ya. Okay. What is your name? My name is Puteri Aryani. I'm 17 years old. I'm from Indonesia. Puteri, is this your first time in America? This is my very first time. I'm so excited. I love all the things here. Okey, dalam satu pembentangan ataupun persembahan ataupun contoh kita pergi interview kerja pun, ya, adalah amat kritikal untuk mengenal pasti panel ataupun audience kita itu sama ada daripada kalangan V atau visual, ataupun A auditory, ataupun K kinesthetic. Jadi mungkin ada pertanyaan, kalau audience contoh macam dalam konsert ni kan, audience terlalu ramai, so macam mana kita nak menentukan V, A ataupun K? So the best advice is kita ambil pertengahan yang merangkumi ketiga-tiga jenis audience ni. Seperti yang
Puteri Aryani buat ya. Sebab dia ada good package. Dia memang berkualiti, dia tahu dia bagus. Tetapi macam mana dia nak tackle audience supaya mereka nampak bakat yang ada pada beliau. Jadi itu yang dia kata dia suka semua sekali tentang Amerika. Ya, sebab dia tahu audience Amerika inilah yang akan memberi undi ataupun membuat pemilihan supaya dia memenangi America's Got Talent ni. So itu adalah strategi dia, ya. Okey. What is your talent? I am a singer. How long you been singing? Maybe since I was born. Okay. So dia pun ada sedikit sense of humor ataupun kelucuan. Ya, saya selalu berpesan kalau pada staff saya ke ataupun pada ya semua rakan-rakan sewaktu meeting kan, not to be serious all the time. Kadang-kadang kita kena buat lawak sikit ya untuk kata mengurangkan stres. Dan seperti Puteri Aryani, dia melawak, dia kata dia mula menyanyi sejak dia dilahirkan, dan audience pun happy kan. So dia meredakan ketegangan pada saat-saat kritikal ni. Kemudian tadi ayahnya pun berpesan ya, to be yourself kan. Dalam keadaan yang genting begitu, perlu satu nasihat yang orang kata short and precise. Ya, bila dia cakap be yourself, 3 suku kata. Ya, jadi itu adalah satu advice yang bagus, dan dia akan mengaktifkan bahasa bawah sedar yang akan membuat tindakan ya. Jadi dia punya prinsip dia jangan melebihi 7 suku kata ya. Jadi kalau be yourself, 3 suku kata adalah satu advice yang sangat bagus dan berkesan pada ketika itu ya. Okey. And what is your dream? My dream is being the biggest diva in the world, like Whitney Houston, and win Grammy Award. Oh, wow! Dream big. Dia berimpian yang memang besar, to be the biggest diva in the world macam Whitney Houston. So siapa yang boleh menghalang untuk kita berimpian besar? Tak ada siapa yang menghalang. Kita sendiri mesti berimpian yang besar. Of course, impian hanyalah impian jika kita tidak berusaha dengan keras. Tapi yang paling penting, kita mesti berimpian yang besar ya. Yes! Are you going to school now? Yes, I'm in high school, but I hope that I can get in Juilliard College of Music for my college program. Okey, pada usia tu baru 17 tahun, Puteri Aryani mempunyai excellent visibility, very clear direction. Walaupun baru berumur 17 tahun, maksudnya apa? Dia tahu apa yang dia hendak, ke mana dia perlu pergi. Ya, itu yang dia mention Juilliard College of Music kan, satu college yang memang very premier ya. Hanya 7% saja penerimaan untuk setiap permohonan. Bayangkan daripada 100 permohonan hanya 7 orang sahaja yang layak. So memang very clear direction apa yang dia perlu buat. Okay. Why IUT? Have you always wanted to come here? I hope that I can win America's Got Talent so I can reach my dream. Okey, apa yang kita boleh belajar? Right place, right strategy. Kenapa Puteri Aryani pergi ke America's Got Talent? Bukannya British Got Talent ke ataupun Germany Got Talent ke? Ya, sebelum ni dia pernah memenangi pada tahun 2014, kalau tak silap, dia pernah memenangi Indonesia Got Talent, ya. Jadi apabila kita membicarakan soal industri muzik dan perfilman, memang dia punya center tu ataupun dia punya tempat tumpuannya tu adalah di Amerika. Ya, saya pernah ini saya kongsi pengalaman saya sendiri. 15 tahun dulu saya pernah pergi interview dengan satu company ni. Dia tanya, panel interview tanya, apa you punya contribution kepada company? Saya cakap saya nak jadikan company ni macam Hollywood. Ya, maksudnya apa? Semua tuan-tuan tahu kan? Ya, kita semua tahu. Semua filem satu dunia cuba masuk ke Hollywood, to penetrate
Hollywood market supaya bila diterima di Hollywood akan diterima satu dunia. Begitu juga dengan syarikat yang saya pergi interview ni ya, supaya dia punya sijil certification tu di-recognize, diiktiraf satu dunia. Ya. Tapi jawapan yang saya terima daripada panel interview, dia kata you are too ambitious. Dia kata saya terlampau bercita-cita, dia kata. Tak dapat pun kerja tu. Tapi apa jadi pada company tu selepas 15 tahun ya, tak pergi ke mana pun ya. Sebab dia tak ada dream big, tak ada vision ya. So okay. Okay, we're so happy that you're here and excited. We want to see you. Thank you so much. Kita saksikan dulu. I feel like it's a good spot for you. Cool. He's good. Yes. Okay, go have fun. Ready. Okey. Suaranya memang, tone suara dia terutamanya yang low note memang very smooth, sedap didengar, halus. Tak tahu nak cakap lah, memang gifted. Tapi saya cakap ini adalah hasil kerja keras ya. Kita tak tahu apa usaha dia selama ni ya, tetapi hasilnya kita boleh tengok. Kalau kita tengok pada video ni tadi, sebenarnya pada part loneliness tadi, dia membuat satu pergerakan yang besar sebenarnya. Dia cuba dia adjust the sitting position ya, maknanya satu pergerakan yang besar, tetapi note suaranya tu, tone suaranya tu tak berubah ya. Benda ni, perkara ni hanya boleh dibuat, hanya boleh dilakukan oleh orang yang betul-betul telah menjalani latihan yang cukup kuat ya, belajar, berusaha ya, kontrol suara, kontrol pernafasan tu. Memang kalau kita tak pandang pun kita ingat macam tiada apa-apa. Sebenarnya dia adjust the sitting position ya. Okey. Saya memang
mengkagumi low note ni, ya, very smooth, sedap, halus, memang menusuk. Memang ini adalah satu gifted anugerah. Alhamdulillah. Permintaan untuk lagu kedua sebenarnya jarang, bukan jarang, memang boleh katakan tiada langsung dalam AGT ni, America's Got Talent, diberi peluang untuk menyanyikan lagu kedua. Ya, biasanya satu lagu saja. Ya. Jadi apa yang kita boleh pelajari daripada sini, kita mesti ada backup plan dalam apa saja, terutamanya dalam kehidupan kita. Ya, macam saya electrical engineer by profession, pengurus tenaga bertauliah lagi. Tapi saya kena ada backup plan dulu ya. Awal-awal dulu saya sedar, jadi mungkin saya tahu minat saya bagi training ya, bagi motivation talk. So saya belajar skill untuk memberi taklimat, memberi motivasi ya, sebagai saya punya backup plan. Maknanya kalau saya tidak lagi bekerja dalam bidang kejuruteraan, apa saya yang perlu buat ya. Jadi saya beralih kepada bidang training, motivation ya, taklimat dan sebagainya ya. Kemudian lagu Loneliness ni adalah lagu ciptaan sendiri. Saya percaya semua ramai yang tahu ya. Jadi sebenarnya satu risiko dalam satu pertandingan besar untuk membawakan lagu sendiri. Tetapi berbeza dengan Puteri Aryani, kita boleh nampak, kita boleh rasa dia punya delivery tu, penjiwaan dia tu memang lain macam ya. Memang itulah meremang ya, meremang bulu roma kita dengar, sebab itu lagu ciptaan beliau sendiri. Jadi kalau kita relatekan, kita kaitkan dengan kehidupan kita, kalau contohnya kita sebagai pelajar, kita buat assignment tu memang assignment kita sendiri ya, bukan meniru, assignment kita sendiri, ataupun projek tu memang kita sendiri memang involved. So dia ada rasa kepunyaan, sense of belonging. Jadi rasa tanggungjawab tu, rasa untuk menyelesaikan tugasan tu lebih ya. Itu yang kita boleh pelajari lah. Okay. What did you want? Well, another Second song? song. You didn't like that one? I just said to Sapuchi, I like her voice so much. Thank I you want so her much, to Simon. sing the second song, please. The song is special for you, Simon. Well, thank you. Good strategy. Nanti saya ulas. What I gotta do to make you let me? What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And I wait to find that you're not there. What I gotta do to make you want me? Ya, part tu yang paling cantik tu. Memang lunak, merdu, lemak, masin semua cukup lah. Dan di awal ulasan tadi saya ada beritahu jenis apa, audience tu V atau A atau K ya. Simon Cowell, juri utama adalah jenis A, auditory. Dan Puteri Aryani tahu bahawa Simon Cowell adalah juri yang paling kritikal. Jadi dia terus tackle Simon Cowell ya. Itu yang sebelum dia memulakan lagu kedua tu, dia cakap this song is special for you, Simon. Terus dia tackle the main jury, yang akhirnya mendapat golden buzzer. Itu namanya right strategy ya. Okey, walaupun yang kita bincangkan, yang kita ulaskan pada kali ini ya, sebenarnya semua tidak akan berlaku tanpa keizinan Allah. Jadi saya memang percaya bahawa Puteri Aryani ini adalah
anugerah, ya. Dengan kekurangan yang ada pada diri dia, ya. Allah anugerah, ya, mungkin selama ni dengan kekurangan tu dia tak pernah mengeluh, dia hanya redha, bersyukur dan terima seadanya. Maka Allah anugerahkan dia sesuatu yang di luar jangkaan, ya. Alhamdulillah. So kita sama-sama doakan kejayaan Puteri Aryani ni, kita memang nak sangat dia jadi juara, ya, insyaAllah. Jadi itu yang dapat saya kongsikan daripada inspirasi Puteri Aryani ini. Semoga dengan sedikit sebanyak boleh memberi motivasi dan juga panduan kepada kita semua. Jadi kalau like, tolong, kalau rasa perkongsian ini bermanfaat, maka like, share dan subscribe, ya. Sekian, sehingga bertemu lagi di lain kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.